juga kan. Kalau setting lantai sepoket tu mengau-ngau eh, cun-cun eh. Oh, melompat motor kan. Mesti melompat eh. Okey lah, kurang sikit lah dia bunyi-bunyi-bunyi tu kan. Oh, tak ada dulu dia punya rantai. Oh, boy. Yang saya boleh kongsi kat sini tips lah, kadang-kadang banyak viewer tanya kenapa motor meleret lah, pick up tak ada lah kan, lebih yang rider baru kan, yang baru first time nak pakai motor retro ni. Salah satu minyak dia pakai lah, minyak hitam dia pakai tu tak kena ke guys, dia pakai polisen ke kan, pakai motor corner motor tu minyak racing dia tak sesuai kan, dia tak kena kepada motor lama macam ni kan, dia pakai tu sebab malaikan motor dah modified tu cerita lain. Meter ni jangan percaya kan eh. Tak boleh pakai, air tu habis. Kalau dia power, dia tunjuk kita balik sini. Nak kena kerat kan meter tu. Saya sahaja minyak angin malam-malam. Aduh, meter 100 eh. Ini saya rasa dah 90 ni. Tapi sekarang ni bunyi je tak kuat lah, pasal saya dah pakai standard RR, tak ada korek. Kalau nak sedap ni, nak kena buat pipe belah, lepas tu masuk silencer roket. Bising kan guys, sekarang ni tak boleh lah guys. Sekarang ni dah isu panas eh. Roblox sini, lepas tu GPG pula. Boleh buat rondaan naik motor, bahaya juga eh. Kita relax dulu lah. Nanti kita pergi jalan-jalan guys, kita masuk bandar market sekejap. Lepas tu kita patah balik lah. Yang bahaya sikit lah pakai brake drum ni. Nak laju-laju kan, kita nak brake kan, tak boleh macam this. Ha, ni kena ada skill sikit lah nak brake dia.